ciri-ciri uh, pelat yang tidak lazim tetapi perlu diberikan uh, perhatian pakar. Okey, baik. Ciri-ciri pelat yang tidak lazim ni mm -mm. kebanyakannya lah saya percaya Dr. Sarina akan jumpa pesakit pelat yang lebih banyak berbanding saya. Tapi uh, apa yang saya saya emphasize kepada mm -mm. parents lah. Di mana bila bertutur dengan anak tu of course kita kena bertutur dengan cara yang biasa. Mm -hmm. Pelat budak ni adalah sesuatu yang comel kita lihat. Mm -hmm. Tapi pada satu tahap kita perlu lakukan sesuatu. Apa yang saya belajar di mana ketika mana umur anak mencecah 4 tahun ke 5 tahun, mm -hmm. pelat tu adalah setakat itu saja. Kalau dia terbawa ke lebih daripada lima tahun, mm -hmm. ibu bapa perlu lakukan sesuatu. Mm. Perlu dapatkan nasihat pakar, jumpa speech therapist untuk tanya opinion adakah benda ini boleh dibuat sesuatu. Tapi kalau dibiarkan berterusan, dibimbangi boleh bawa ke arah uh, ketika dewasa lah. Mm. So saya ada pesakit-pesakit sebab bila saya um, berhubung ataupun deal dengan pesakit saya hmm. di klinik, saya akan cerita daripada awal, daripada akhir. So, ada pesakit contohnya saya more focusing on tangtai. Ya. Jadi, pesakit saya bila saya tanya, dulu ada masalah pelat. Dia kata, saya ada masalah pelat doktor. Tapi, waktu saya umur 12 tahun, saya praktis macam mana entah, boleh sebut R. Dia kata, dulu, dia sebut R. Ah, ah, tapi dia, dia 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 buat sendiri dia overcome sendiri. Okay. Jadi benda tu bagi saya is like uh, body kita lah ada benda yang kita tak boleh buat bila kita exercise dia boleh ubah. Mm hmm. Tapi di mana keadaan yang kita tak boleh nak ubah, ibu bapa tak boleh ubah kena jumpa pakar. Mm -hmm. Sebab pakar inilah yang boleh membantu mm -hmm. macam mana nak tackle the issue. Sebab itu bukan kepakaran kita kan. Mm -hmm. So bila umur 4 5 tahun betul ke Dr. Syanna? Uh, biasanya kita umur lima tahun. Uh, lima tahun? Kalau uh, pertuturan tu tak difahami oleh orang yang jarang jumpa mm -hmm. anak kita, Okey. Uh, kita dah boleh bawa. Okay. Uh, okay. Uh, okay. Dah, uh, dah. dah boleh bawa. dah boleh bawa sebenarnya. Tapi kalau uh. lesei dia, okey ini jadi diskusi ya. Eh. Mm -hmm. uh. Jadi kalau lima tahun mak ada concern doktor dia tak boleh sebut F. Dia buat F F F. F. Mm. Okey, adakah mak bapak perlu concern ataupun just biar? Okey, mm. kalau bunyi Uh, dah boleh buat sesuatu sebabnya biasanya untuk anak contoh terutama anak Melayu kan mm. uh, bila bunyi s ni umur 3 4 tahun dah boleh dah ada boleh dah boleh pick up dah tapi okay. kalau dia bunyi r ah uh, yang itu uh, kita kita tidak straight terus buat terapi sebab okay. bunyi r ni lewat okay. untuk okay. anak Melayu lewat mungkin dalam 7 tahun okay. baru dia establish okay. so jadi bila anak yang berapa pengatang kata pelat kita mm. akan buat penilaian termasuk ambil sampel pertuturan. Mm -hmm. Okey, so kita akan tengok jenis-jenis uh, kesalahan. Okay, ada kesalahan, contohnya kalau sebelum anak kita cakap kakak, mm -hmm. dia akan cakap tatak. Ya. Yeah. Okey. Uh, so itu kesalahan kita kata normal. Mm -hmm. Tapi kalau dia jadi pada kakak, dia jadi dadak atau gagak oh. yang tak normal pattern, uh, walaupun pada umur 3 tahun, kita okay. dah boleh buat terapi Oh, Okey. Ah, hmm. ah, Tapi jadi, dari dia bergantung kepada bahasa juga ya. Contohnya kalau bahasa Melayu mungkin ada ada kiranya tahap-tahap dia lah. Ah sebab uh, bunyi pertuturan ni dia ada tempoh kita panggil untuk diperolehi mm -hmm. uh, acquire. Jadi bunyi pertuturan yang untuk bahasa Melayu berbeza daripada bahasa Inggeris, apalagi bahasa lainlah. lah. Mm -hmm. Sebab tu dalam bila anak datang, Uh, kita akan tanya juga peng, pendedahan bahasa in tapi secara prinsipnya mm -hmm. uh, penggunaan bahasa bahasa bukan punca anak lewat bahasa mm -hmm. atau ada masalah pelat Ah, okay. uh, cuma so kita nak tahu apa yang anak tu expose. Ah, mm, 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 uh, mm. macam tu. Okay. Um, dan juga sen daripada kita uh, kami ambil sampel pertuturan, kami juga buat penilaian orang motor lah termasuk mm. struktur. Ah, uh, di situ kalau kami dapat pick up pada sign tangtai, ah, uh, kita boleh rujuklah kepada ah, uh, doktor yeah. uh, okay. untuk penilaian lanjut.